Mula -mula, BKL juga memberi komitmen untuk tidak melakukan sebarang aktiviti perobohan struktur kuil di tapak tersebut. Penjualan stokin tertera kalimah Allah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Negara kita baru-baru ini telah dikejutkan dengan satu insiden penjualan stoking yang memaparkan kalimah suci di sebuah pasar raya. Peristiwa ini telah mencetus pelbagai kemarahan dan menimbulkan ketegangan antara kaum dan agama. Peristiwa ini juga telah menunjukkan bahawa perpaduan di negara kita masih rapuh dan bertegugat dengan isu-isu sensitif. Kami dari kumpulan empat akan membentangkan topik Pemantapan kesepaduan nasional di negara Malaysia. Apakah itu perpaduan? Perpaduan merupakan satu proses menyatu padukan masyarakat untuk membentuk satu nilai dan identiti, kerjasama serta perasaan bangga dan cinta akan negara perpaduan tidak boleh tercapai sekiranya ada segelintir pihak yang cuba menjadi batu api dan makin menyemarakkan lagi isu perkauman di Malaysia. Mengapa pentingnya perpaduan kaum di Malaysia yang terdiri daripada pelbagai kaum, agama dan budaya? Pertama sekali, perpaduan penting untuk menjamin kestabilan dan keamanan negara. Hal ini kerana apabila rakyat bersatu padu, mereka dapat hidup secara aman dan selesa tanpa konflik antara kaum. Selain itu, perpaduan penting untuk meningkatkan pembangunan ekonomi. Apabila rakyat saling bekerjasama, produktiviti akan meningkat. Pelabur dari negara asing juga akan lebih yakin untuk melabur di negara Malaysia yang aman dan stabil. Tapi, terdapat masih banyak isu semasa yang menunjukkan perpaduan masih belum kukuh. Pilihan Raya Umum PRU sering menjadi medan untuk merosakkan perpaduan kaum di mana terdapat segelintir pihak ia menggunakan sentimen perkawaman untuk meraih undi dan sokongan. Sebagai contoh, selepas PRU yang ke-14, terdapat segelintir pihak yang bertakwa bahawa komuniti Cina tidak mengenang budi kerana tidak menyokong parti tertentu yang kononnya banyak membantu mereka. Kejadian ini bukan sahaja mampu menghakis semangat perpaduan, malah menyemai rasa tidak percaya antara kaum. Selain itu, kajiannya di luar seminggu juga sering dipetik seakan-akan mahu menyemai akan lagi semangat kebencian antara kaum. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini sebagai penggunaan pembentangan, saya akan menjelaskan tentang faktor kurangnya perpaduan di negara kita. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Kata-kata ini amat sinonim dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum seperti di negara kita. Ia menggambarkan betapa pentingnya perpaduan dan pemufakatan dalam menghadapi kerancaman bangsa, budaya, agama dan gaya hidup. Namun begitu, Salah satu ancaman besar kepada perpaduan ini ialah polarisasi kaum iaitu keadaan di mana masyarakat terbahagi mengikut garis perkawaman sehingga wujud jurang yang dalam antara etnik Salah satu punca utama polarisasi ini ialah sistem sosial yang terpisah Tamsilnya sekolah vernakular rumah ibadat kawasan perumahan yang mengikut kaum Akibatnya masyarakat semakin kurang berinteraksi dengan masyarakat yang lain sejak usia kecil lagi Selain itu, media sosial juga menjadi penyumbang kepada polarisasi ini apabila ia digunakan untuk menyebarkan sentimen perkauman, terutama dalam isu sensitif. Contohnya, dalam isu pemindahan kuil Dewi Seri Patra Kaliaman di Kuala Lumpur, mencetuskan ketegangan sehingga menyebabkan wakil rakyat iaitu Dr. Gunaraj George memberikan peringatan kepada individu yang terlibat serta memberikan peringatan kepada agar media menjadi lebih bertanggungjawab dan tidak menyebarkan sebarang laporan yang bersifat sensasi. setelah selagi polarisasi dibiarkan, perpaduan akan terus jadi cabaran. Kita perlulah berani keluar daripada zon selesa, saling mengenali dan membina jabatan senatu Rahim antara kaum demi menjamin keharmonian dan keamanan sejahtera untuk negara kita. Terusnya, apakah kesan daripada faktor-faktor tersebut? Pertama, ketidaksepaduan negara mampu mencetuskan ketegangan sosial dan rusuhan kaum. Bak peribahasa, bersatu teguh bercerai roboh tanpa perpaduan, sekecil-kecil isu mampu menjadi bara api yang membakar keharmonian rakyat. Pada suku awal tahun 2024, Kementerian Perpaduan Negara KPN telah mencatatkan peningkatan sebanyak 123% dalam kes yang melibatkan 3R iaitu religion, race dan juga royalty yang berbau kebencian dan kauman. Selain itu, ketidaksepaduan negara juga boleh melemahkan integrasi negara dan mengurangkan kerjasama antara kaum. Hal ini dikatakan demikian kerana apabila rakyat hidup secara terpisah mengikut kaum dan saling tidak memahami antara satu sama lain, perkara ini akan menyukarkan inisiatif kerajaan dalam melaksanakan program dan dasar yang memerlukan sokongan penuh daripada rakyat. Misalnya, Program Rukun Negara dan Dasar Ekonomi Baharu DEB tidak mungkin mencapai matlamatnya sekira rakyat tidak memberi kerjasama sepenuhnya terhadap inisiatif kerajaan. Di samping itu, ketidaksepaduan negara juga akan menjejaskan pembangunan dan imej negara di peringkat antarabangsa. Perkara ini dapat dilihat di dalam skandal One Malaysian Development Berhad 1MDB yang terjadi pada tahun 2009 terus memberi kesan negatif kepada negara kita. Perkara ini secara tidak langsung mengurangkan keyakinan di dalam pelabur-pelabur asing untuk melabur di dalam negara kita. Secara tidak langsung perkara ini akan menjejaskan pertumbuhan ekonomi dan kemajuan negara kita. Di sini kita dapat lihat bahawa ketidaksepaduan nasional bukan sahaja memberi impak negatif kepada rakyat, namun juga mengugat kestabilan politik dan menjejaskan pembangunan serta kemajuan negara. Setiap isu dan masalah sudah tentu ada solusinya. Izinkan saya memberikan beberapa cadangan bagi memantapkan kesepaduan nasional di Malaysia. Yang pertama, pemerkasaan subjek sivik dan kewarganegaraan dalam sistem pendidikan di Malaysia wajar diberikan keutamaan. Hal ini dikatakan demikian kerana subjek ini membekalkan ilmu tata rakyat dan tanggungjawab setiap individu terhadap masyarakat dan juga negara. Penerapan nilai dalam ini, semangat patriotisme dan zati diri yang kumpul dalam kalangan murid boleh dimulakan seawal baku sekolah rendah. Bak kata pepatah meluntur buluh biarlah dari rebungnya. Pendidikan dan pembentukan sasiah dari awal mampu melahirkan generasi warga negara yang berilmu, bertanggungjawab dan juga berdisiplin. Selain itu, penyertaan individu dalam program integrasi nasional seperti PLKN. Seperti yang kalian tahu, PLKN 3.0 akan dilaksanakan dengan konsep baharu. Ia bakal mengikuti model asas latihan ketenteraan dan juga kenegaraan. Pelaksanaan semula program ini adalah sangat wajar dalam memupuk perpaduan dalam kalangan rakyat. Hal ini dikatakan demikian kerana setiap peserta akan memupuk dan mewujudkan sifat berdaya saing dan saling menghormati antara satu sama lain dalam era digital, teknologi dan juga media Ia bukan hanyalah alat untuk komunikasi dan, ataupun hiburan Ia juga boleh dijadikan salah satu, satu platform yang penting untuk membina masyarakat yang satu Pertolerasi dan juga berdaya saya Kita mulakan dengan peranan teknologi Teknologi dia dapat mempercepatkan penyebaran maklumat, ilmu dan juga inovasi Ia juga dapat membolehkan capaian yang luas kepada pendidikan, ekonomi digital dan juga peluang untuk berlaku Saya yang cedek pandai Teknologi mampu menjadi salah satu cipta kandungan yang positif Bukan sekadar pengguna yang pasif Seterusnya kita akan menceritakan tentang peranan media Media masa dan media sosial Boleh membentuk satu persepsi masyarakat Tentang isu-isu sosial, kaum dan juga agama Ia dapat menjadi satu jabatan antara budaya Jika digunakan untuk menyebabkan nilai murni Kisah dan mesej keamanan upaya melawan naratif kebencian jika digerakkan secara bertanggungjawab gabungan teknologi dan media menjadi satu maju pemantapan okay, setelah menceritakan tentang pemantapan teknologi dan juga pemantapan bagi media kita akhiri dengan juga kesimpulan iaitu untuk penguasa teknologi dan juga penguasa media itu adalah secara bijak adalah untuk membentuk pemantapan paling berpengaruh hari ini ia bukan sahaja membentuk rakyat yang maju dan kreatif tapi juga adalah untuk membina satu masyarakat yang bersatu, padu dan juga harmoni pada masa kini. Sekian terima kasih. Kesimpulannya, polarisasi antara kaum dan juga sistem pendidikan yang berbeza menyebabkan semangat perpaduan antara kaum di negara kita semakin terhakis. Oleh itu, semua pihak perlulah memainkan peranan masing-masing dan bertanggungjawab dalam memupuk semula nilai toleransi, hormat menghormati dan juga kasih sayang antara semua kaum. Marilah kita semua menanamkan benih perpaduan demi masa depan negara kita yang lebih terbilang dan cemerlang. Hati sejiwa erat berpegangan, pelbagai bangsa satu tujuan. Jika hidup penuh dengan kebimbangan, hilanglah damai punah harapan. Sekian terima kasih daripada kumpulan 4